Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Saya berkata Imam Al-Allama Abu Saleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Semoga Allah Taala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Orang yang bersabar selalu menang. Tiada sesuatu pun yang terlepas dari pengetahuan Tuhan apa yang ditanggung oleh hamba-Nya. Kerana sebab takdirnya. Bersabarlah dengan Tuhan sebentar saja. Kerana kamu telah memperoleh kelembutan kurnianya dan kenikmatan yang diberinya bertahun-tahun. Kata pepatah, berani atau dalam bahasa Arab disebut syaja'ah. Itu hanya bersabar sebentar. Allah Ta'ala berfirman Inna Allah ma'as sabirin Sesungguhnya Allah bersama-sama dengan orang yang bersabar. Ayat ini menjanjikan kita dengan kemenangan dan keluar dari kesusahan. Sebab itu hendaklah kamu sekalian bersabar menghadapi takdir Allah. Sentiasa ingat kepada Allah dan jangan lalai. Jangan sekali-kali melupakan apa yang akan berlaku sesudah mati nanti. Lebih baik ingat dari sekarang. Kerana apabila sudah mati, tiada berguna lagi hendak mengingat. Awas diri kamu sebelum kamu bertemu dengan Tuhan. Ingatkan diri kamu dari sekarang. Sebelum kamu diingatkan di kemudian hari di mana kamu tiada berkuasa lagi pada ketika itu. Kelak kamu akan menyesal. Padahal tiada berguna lagi sesalan pada waktu itu. Betulkan hati kamu. Kerana sesungguhnya hati itu jika betul akan betul pula lah semua hal ehwal kamu. Sebab itulah Nabi SAW pernah bersabda. Dalam diri tubuh anak Adam itu ada sekeping daging. Jika baik daging itu akan baiklah seluruh jasadnya. ...dan jika rosak daging itu... ...akan rosaklah seluruh jasadnya. Ingatlah... ...dia itu adalah hati. Muslimin dan Muslimat... ...senang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Syihab Dukadeh... ...nak beritahu kepada kita satu perkara. Hakikat kehidupan. Hakikat kehidupan itu... Ialah orang yang bersabar akan menang. Kenapa Allah Ta'ala... Kenapa Syamdul Qadir menyebut orang bersabar itu pasti menang? Kerana Allah Taala menjadikan dunia ini negeri ujian. Jawapan pada ujian ialah sabar. Kerana itu bila Allah menyebut dalam al-Quran, "Wa lanabluwannaakum bishay'im min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin minal amwali wal-anfusi was-samarat wa kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit sahaja Sedikit ujian, kecil ujian Daripada kebimbangan dan ketakutan Daripada kelaparan Uji kamu dengan ketakutan, sedikit ketakutan Daripada kelaparan min al wal ju' wa naqsin min al wal anfus was samarat kurang harta dan kematian serta kurangnya kemewahan tak berapa mewah macam dulu wa basyirus sabirin maka berilah khabar gembira kepada orang yang bersabar maka Allah taala mensifatkan siapa orang yang bersabar alladzina idza asabathum musibatu qalu iaitu orang-orang yang terkena dengan apa-apa ujian mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kami milik Allah dan kepada Allah kami kembali. Maka Allah Ta'ala menjelaskan bahawa dunia ini pentas ujian. Kita akan diuji tetapi ujian yang Allah berikan kepada kita tak besar. Bahkan dalam setiap ujian itu ada nikmat. Setiap ujian ada nikmat. Walaupun kita masuk hospital, nikmatnya rehat. Kadang-kadang nikmatnya makan bersuap. Walau sekiranya kita dalam keadaan kesusahan Nikmatnya sedap makan Yang selama ni waktu senang Makan pun tak rasa sedap Bila susah makan jadi sedap Di sebalik Besar mana pun ujian Nikmat-nikmat terus berjalan Nikmat tak akan putus Walau bagaimana Allah uji kita Walau sebesar mana Allah uji kita Nikmatnya tidak putus Kadang-kadang di sebalik nikmat tadi Di sebalik ujian tadi ada pujian kita sakit lalu kita sabar orang pun berkata sabarnya dia. Puji-pujian tadi sebagai satu nikmat Allah. Kan manusia dengan pujian tadi mereka akan gembira. Gembira itu datangnya daripada Allah. Jadi kalau kita tahu memang dunia ini pentas ujian. Dan hakikat ujian itu tak besar. Sikit je. Dan hakikat ujian itu akan berlangsung terus nikmat. Nikmat tak akan putus. Walau bagaimana ujian mendatang, nikmat tak akan putus. Kalau nikmat putus, maknanya kita mati. Bukankah bernafas itu nikmat? Ketika mana orang lain ada yang meminta untuk bernafas tapi tak mampu bernafas. Kita dapat bernafas. Walau ketika mana dalam keadaan terdampar atau dalam keadaan berada di tengah lautan. Masih ada nikmat bernafas. Dapat timbul diri dalam air. Satu nikmat. Yang ramai manusia bila mana diuji kerana lemahnya dirinya dan gopoh gapah dirinya, tergesa-gesa dirinya dalam menilai sesuatu, maka yang terus dilihat siang malam pagi petang ujian bukannya nikmat. Sebab sifat tergesa-gesa kita. Kerana itu bila seorang diuji, tiba-tiba dia dihijab daripada melihat nikmat. Melainkan orang-orang yang diberikan kepada Allah Ta'ala kesabaran yang tinggi. Orang awam macam kita tuan-tuan bila diuji terutamanya hijab nikmat macam tak ada nikmat. Walhal nikmat itu keliling pinggang kita. Kan itu orang berjaya atas dunia ini ialah orang yang sabar. Sebab apa? Sebab memang ini tempat ujian. Kalau kita lepas satu ujian, kita akan dapat ujian lain pula. Tak ada orang terlepas dari ujian. Dia terlepas ujian kawan-kawan, dia tak terlepas ujian anak-anak. Dia terlepas ujian anak-anak, dia tak terlepas dengan ujian pasangan. Dia terlepas ujian pasangan, dia tak terlepas daripada ujian-ujian kaum kerabat. Silaturahim. Kerana itu kata Nabi, seasa waktu Nabi menggariskan satu garis panjang dan Nabi pun melukis halangan-halangan pada setiap garis panjang itu. Kata baginda selalu kalau dia selamat yang ni dia akan kena yang ni. Dia selamat yang ni dia akan kena yang ni. Kenapa? Ini adalah sunnatullah pada dunia ini. Tuan-tuan kalau bergaul dengan ramai orang tanya dia, awak keluarga okey? Okey. Isteri? Okey. Bila kita tanya dan kita kena akhirnya ada benda tak okey. Kerana itu adalah ujian yang dia kena. ada orang yang saya katakan tak diuji dengan harta benda. Hartanya melimpah. Mungkin juga dia tak diuji dengan sakit. Sentiasa sihat. Kalau sakit pun sikit-sikit je. Tapi sihat. Tapi dia diuji dengan kekosongan jiwa. Dia diuji dengan kawan yang kurang Orang lain kawan ramai, dia kawan tak ramai Atau dia diuji dengan Beberapa perkara yang setiap orang maklum Kerana itu yang menang Ialah orang yang bersabar Kata Syahidul Qadir Ingat semua benda yang berlaku ini Semuanya dalam ilmu Allah Tak ada benda yang Allah tak tahu Dan semuanya dalam Takdir Allah yang dikuasai Kerana itu kalau kita melihat Manusia yang gagal, kita silap Ini takdir Allah pada kita kalau kita lihat kerana manusia yang ada kuasa, bukan. Ini takdir Allah pada kita. Mereka macam kita juga yang kesudahannya mati. Masuk kubur. Tetapi kekuatan takdir yang akan kena pada sesiapa sahaja. Kali itu lihatlah sesuatu bila kita kena pada takdir Allah. Bukan lihat pada fulan bin fulan. Kalau kita lihat pada fulan bin fulan, kita akan lemah. Tetapi kalau kita melihat takdir Allah, kita akan merayu pada Allah. Berdoa pada Allah. Bergantung pada Allah. Tapi kalau kita melihat benda tu pada makhluk, kita bergantung pada makhluk. Merayu pada makhluk. Walau makhluk tak pernah peduli bila kita merayu. Kerana makhluk itu sudah dicabut kasih-kasih belasnya. Pada orang lain. Dan tidak semudah itu manusia ada kasih belas pada orang lain. Tidak semudah itu. Sebab lama-lama kalau duduk merayu, rayu kat kita, kita pun naik serabut. Bila orang minta tolong, tolonglah, tolonglah saya. Lama-lama kita dengar kalimah tolong, tolong. Kita pun naik macam, ish, ada benda lain nak cakap Tapi tidak Allah Rayulah, mintalah Tadahlah tangan Allah Ta'ala sentiasa terbuka pintu pengaduan Sentiasa terbuka pintu kasih belas Allah Ta'ala pada hamba-hambanya Jadi kalau itu Lihat ini kepada takdir Allah Ta'ala Maka bersabarlah dengan Tuhan sebentar Sabar, sabar dengan takdir tadi Allah suka orang sabar Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran Innallaha yuhibbus sabirin Allah suka orang sabar. Dalam ayat yang lain, Inna Allah ma'as sabirin. Dalam ayat Allah menyebut, Wallahu yuhibbus sabirin, Allah suka orang sabar. Dalam ayat yang lain, Inna Allah ma'as Allah bersama. Ini panggil ma'iyatullah. Menjadikan lidahnya tak berhenti mengingati Allah. Sebab itu kalau seorang nak melihat Allah bersama dengan dia, waktu mana dia diuji, dia tak berhenti menyebut Allah. Itu tanda Allah bersama dia. Kita diuji kita sebut demam kena demam. Panjang di hospital, astaghfirullah azim, astaghfirullah azim. La Allah bersama dia. Tapi duk mengunguk, mengunguk, mengunguk. Maka Allah sedang memandangnya dengan pandangan iqab, pandangan hukuman. Sebab itu sukalah kita, seronoklah kita waktu di, diuji sebut nama Allah banyak-banyak. Kan itu kata Syekh, bila kamu diuji, Maka hendaklah kamu sentiasa ingat Allah jangan berhenti. Kata Syekh Qadir lagi. Bila mana kamu diuji lihatlah nikmat kamu bertahun-tahun namanya. Ni Nabi Ayub waktu diuji, isterinya berkata, "Bang, doakan pada Allah. Moga kita dilepaskan daripada ujian ini." Kata Ayub salam. "Wahai isteriku, berapa tahun kita dapat nikmat?" Maka isteri menyebut puluhan tahun. Dan berapa tahun kita diuji oleh Allah Beberapa tahun Maka aku malu pada Allah Ya kadang-kadang tuan-tuan terlalu kita mengeluh sangat dengan ujian ni Kita malu Allah beri nikmat banyak kat kita Kalau kita tu mengeluh Kita fikir apa pecah kepala Walau benda tu taklah besar banding nikmat yang ada Kemudian kata Syam Dukhadi Berani yang sebenarnya ialah sabar Itulah berani, syajaah Bukan kita nampak berani tadi Elah orang pukul orang. Berani tadi orang yang cakap kuat-kuat. Berani tadi orang kita nampak duduk depan je, tak duduk belakang. Bukan. Berani itu orang sabar. Sebab itu orang Arab menyebut as-shaja'ah tu. Hakikat syaja'ah. Keberanian ialah as-sabru. Sabar. Kerana kalau kita nak kata kita kuat, akan ramai lagi orang kuat-kuat tangkap kita. Pukul kita. Kalaupun kita kata kita seorang yang istimewa akan ada orang yang istimewa gunakan kecemasan dia untuk tindas kita. Maka itu yang berlaku dalam dunia ni. Bila raja rasa berkuasa, maka ada raja-raja lain yang lebih berkuasa tahan, tawang dia. Betapa banyak raja yang ditawan oleh raja yang lain. Orang gagah, rasa dia gagah ni boleh pukul, datang yang ramai-ramai yang -ramai lain, pukul dia. Maka bukan itu keberanian. Keberanian sebenarnya sabar tu, sabar. Kita sabar dengan kerana anak-anak kita. Kita sabar dengan kerana pasangan kita. Kita sabar dengan kerana jiran tetangga kita. Maka itu keberanian. Dan bila kita berani, mampu sabar, inilah kejayaan yang Allah Ta'ala sebut. Sebab itu kata Syekh. Ayat ini menjanjikan, itu inna Allah ma'asabiri. Menjanjikan kita akan menang dan akan keluar daripada kesusahan. Walau bagaimana berat ujian, kita akan menang dan keluar daripada kesusahan. Imam Ahmad bin Hanbal di penjara. Akhirnya dia terkeluar dari kesuan tadi, maka semua orang berbangga untuk menisbahkan dirinya pada Imam Ahmad. Imam Abu Hanifah di penjara dan mati dalam penjara. Akhirnya semua orang berbangga bila menyebut dia mazhab Hanafi. Hmm, berjuta pengikut Hanafi India, Pakistan, Bangladesh, Afghanistan. Sebahagian negara Amerika. Berbangga Ya, mereka diuji. Akhirnya yang Allah beri menang mereka. Yang menzaliminya tak menang. Maka Imam Abu Hanifah menang. Imam Ahmad menang. Imam Syafi'i rahimahullah menang. Dan semua orang-orang soleh bila diuji mereka sabar akhirnya Allah tunjuk kemenangan. Allah rakamkan kemenangan sebagainya dalam Quran sebagaimana kemenangan ashabul kafir. Lawan raja dan penduduk yang semua kafir. Mereka je beriman. Ibu nak semayang pun tak boleh Jangan kata nak buat benda lain Lalu mereka melarikan diri Duduk dalam gua 309 tahun Allah tidurkan mereka Akhirnya mereka terus menjadi sebutan Sampai hari kiamat Itu disebut Dinamakan Surah dengan nama mereka Itu surah Al-Kahfi Dengan nama kejadian itu Allah cerita tentang seorang lelaki Yang membenarkan Nabi Akhirnya ditangkap penduduk negeri dipukul, dipijak sampai keluar isi perut. Allah sebut dalam surah Yasin. Kisah lelaki yang hebat ini yang dikenali sebagai Habib Najjar. Di setengah ulama tafsir menamakannya sebagai Habib Najjar. Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Semoga kaumku mengetahui apa kesudahanku Allah telah memuliakan aku. Allah menjadikan aku sibuk dengan nikmatnya sekarang. Supaya kaumku tahu Allah ampunkan aku, angkat kedudukan aku, muliakan aku. Yang pijak perut dia, yang hukum dia, tak dapat apa-apa. Maka inilah cerita-cerita orang sabar dan kemenangan dia. Maka tuan-tuan sekalian sebab itu, kita bukan minta diuji. Tapi waktu mana diuji, kita sedang melihat kemenangan. Waktu mana kita diuji, kita sedang melihat jalan keluar. Waktu mana kita diuji, kita sedang menunggu kegembiraan. Siapa pun dia uji. Ini si wanita yang diuji dengan mengandung yang panjang 9 bulan. Sakit urat ni. Berat perut ni. Uji 9 bulan kena uji. Malam tak boleh tidur. Maka bila sampai tempohnya lahirlah anak. Gembira dia. Gembira dia. Seronok dia. Dia bernama ibu yang syurga mula berada di bawah tapak kaki dia. Dek, Allah beri kemenangan pada seorang ibu yang mengandungkan anak sehingga melahirkannya. Akhirnya Allah jadikan syurga itu di bawah tapak kaki dia. Tinggi anak-anak ni bagi meraihkan kemenangan ibu kamu yang melahirkan kamu. Maka ketahuilah syurga kamu di tapak kaki dia. Jangan lawan dia. Jangan derhaka dia. Mesti kamu tak boleh masuk syurga dulu. Maka di sini menunjukkan bagaimana hebat seorang yang bersabar. Kalau kita beri contoh, wanita yang mengandung. Dalam kehidupan kita sama. Tuan-tuan yang menjadikan kita gembira. Datang Ramadan kita puasa. Sabar dan mentaati Allah. Lalu kita amat gembira bila datang perayaan. Kenapa kita gembira sangat? Sebab kita sabar sangat dalam Ramadan. Sabar berterawih. Sabar berkiamula. Sabar puasa. Sabar menahan diri kita daripada perkara yang membatalkan pahala. Mengurangkan pahala. Lepas kali berdatang satu syawal tenggelam je matahari kegembiraan mula berbunga. Oh, seronok. Yes, oh semua orang rasa benda tu Tenggelam matahari Akhir Ramadan Allah Seronoknya malam ni Tak nak tidur Begitu Allah gambarkan kegembiraan kita Dan kata Syekh lagi Bila mana kamu Diuji oleh Allah Ingat apa yang akan berlaku Bila kau mati nanti Tentu kadang-kadang kita ingat Ujian ni besar sangat Ni nanti dalam kubur lagi besar ujian Kerana ujian kat dunia Allah janjikan kelepasan dan kemenangan tapi ujian dalam kubur Ia bergantung pada amalan kita Kalau tak ada amalan Tak lepas lah kita Maka di sana nilai sabar tak ada Kerana di sana Kamu dihukum dengan sabar Di sini kamu diberi nikmat dengan sabar kalau, kalau kat sini apa pengujian kita Kita sabar Kita sedang diberi nikmat Tapi kalau masuk kubur Seorang tu dihukum dan diseksa Disabar macam mana sabar tu tak jadi nikmat Sabar itu bukanlah jalan keluar daripada hukuman tadi. Sabar itu ialah azab dia. Kat itu Allah sebut dalam Quran, "Fama asbarum 'alan nar." Betapa sabarnya mereka dengan api neraka. Isbiru awla tasbiru. Kamu sabar ke, kamu tak sabar ke? Sama je hukuman tadi. Tapi untuk di dunia Allah janji sabar itu ada kemenangan. Jadi tuan-tuan kalau berat ujian kita kat dunia ingat mati. Allah nanti malaikat mau datang cabut nyawa nanti dalam kegelapan kubur dalam kesunyian di sana bersendirian kita kadang-kadang terputus hubungan kita dengan semua makhluk dan orang-orang yang kita cintai kadang-kadang kita menunggu yang tempoh yang panjang bahkan lebih panjang daripada waktu kita hidup dan kadang, -kadang kita tak tahu apakah kubur kita dilapangkan atau disempitkan dan kadang, kadang kita tak tahu apakah kita ahli bahagia atau sebaliknya semua ini menakutkan kita sehingga kita melihat ujian dunia itu kecil tuan sebab itu Syabdu Qadi ajar kita. Waktu diuji dengan dunia, cepat-cepat tengok kematian. tuan bila kita sakit, Allah sakit. Macam mana kalau mati? Macam mana dah sakal tu mau ya Allah? Maka kecil itu pun sakit jadi kecil. Sebab apa pun musibah, tak ada musibah sebesar mati. Dan tak ada musibah lebih besar lepas mati berbanding apa yang berlaku lepas mati. Sebab saya katakan tuan-tuan, kawan-kawan kita dah mati kawan-kawan kita, saudara mara dah mati. Ya, apakah hubungan kita dengan dia dah terputus? Apakah kita ingat dia sekali-sekali? Tapi bila kita ingat kita buat apa? Kita cuma menangis. Tetapi kita tak tahu keadaan dia. Dan benda sama pada kita nanti kalau lah ada kawan-kawan kita ingat tentang kita, lalu mereka sebab, mereka sayu, mereka sedih. Tapi kita bagaimana? Sedih mereka lepas tu nampak nasi, nampak makanan, hilang. Kalaulah kita sedih di sana Apa yang menjadikan ia ianya hilang? Tak ada Kan itu kata Syabdu Qadir Berawaslah benda ni Kan itu boleh diuji dengan dunia Jangan mengurangkan pahala akhirat kita Bila Allah uji kita dengan dunia Jangan sampai kurang pahala akhirat kita Kan orang yang benar-benar Mendapat musibah itu Orang yang terlepas pahala ni Terlepas pahala Tuan-tuan kalau kita terlepas untung Allah terlepas untung Tuan-tuan angkat ikan dah naik atas tiba, -tiba jatuh. Allah rugi Ikan pula naik ikan mahal. Ikan besar. Tak lebih rugi lagi perasaan bila terlepas pahala. Bila datang ujian terlepas pahala kita untuk dapat. Sebab kita duk mengumuk banyak. Okay, ini diingatkan oleh Syekh Abdul Qadir. Kemudian katanya lagi. Betulkan hati kamu. Hati itu kena betul pada masuk betul hati ni macam mana? Betul hati kita dalam semua tindakan kita. Keikhlasan, kesabaran, kebergantungan, pengharapan. Hati ini biar tak tak lari daripada menghadap pada Allah seumpama dada menghadap kiblat. Tentang kalau kita solat antara syarat sah solat ialah menghadap kiblat. Menghadap kiblat dan jangan berpaling dada kita dari kiblat melainkan batal solat. Hati pun sama. Hati ini mengada Allah. Kerana kiblat hati ini ialah Allah. Kalau hati ini lari daripada mengingati Allah maka dia jadi rosak. Dia jadi cacat. Sebagaimana dada ini kita mengada kiblat. Maka hati ini kena mengada Allah. Berpaling sikit. Maka habis kita. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut ala wa inna fil jasad mudghah. Jika salahat salahal jasad kullu wa iza fasadat fasadal jasad kullu ala wa hiya alqalb ingatlah dalam diri setiap anak adam itu ada segumpal darah ada sekeping daging jika baik maka baik seluruhnya jika buruk jika rosak maka rosak seluruhnya ketahuilah ia adalah hati bila hati kita kan itu tuan-tuan dalam ujian siapa yang hatinya kuat maka berjaya dia dengan ujian dalam ujian, siapa hatinya rapuh dan lemah Maka gagallah dalam ujian Kerana ujian itu bukan fizikalnya Ujian itu juga bukan minda dan akalnya Ujian itu pada hatinya Lepas orang cerdik, bijak Bila dia uji, otak dia mula berfungsi Macam mana nak lari Last kali otaknya akan lemah untuk berfikir dalam keluar Dia akan lemah Last kali tinggal apa kekuatan yang masih baki Bukan akalnya, hatinya Maka hatinya reda Hatinya sabar Hatinya sedia menunggu Maka itulah sebenarnya Yang akan membetulkan semua tindakan dia Kerana saya kata memang ada benda-benda yang Allah jadikan Perkara tadi ada tempoh yang tak boleh dirawat Melainkan dengan sabar Dia tak boleh dirawat oleh obat Dia tak boleh dirawat oleh doktor pakar Dia tak boleh dirawat oleh penjampi dia tak boleh dirawat oleh mana-mana ahli psikologi yang boleh tenangkan hati kita. Tak boleh. Ia cuma boleh dirawat oleh kita sendiri dengan hati yang Allah berikan kepada kita. Ini yang disebut oleh Allah. Illa man atallaha biqalbin salim. Malaikat orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Salim. Kata ulama tafsir salim. Hati yang tak rosak, tak cacat. Daripada kebergantungan pada Allah. Pengharapan pahala. Syurga Allah Ta'ala. Tentang sebab kita ni manusia suka berangan. Kita suka berangan. Kita duduk, kita boleh berangan macam-macam. Duduk berangan, kalaulah saya boleh buat benda tu, buat benda Berangan kita banyak. Kalau saya boleh jadi menteri, saya boleh jadi menteri, saya boleh jadi YB. Kita memang suka berangan. Tetapi Allah Ta'ala ajar kita biar berangan benda lebih baik. Berangan apa? Berangan pahala, syurga. Dengan segala nikmat syurga. Berangan nanti kita mungkin akan dipeluk oleh para bedah dari berangan nanti bila nanti Allah Taala persilakan kita ke syurganya ah itu berangan itu Allah cerita sesuatu yang kita kena berangan itu pahalanya besar itu begitu begini nikmat yang kita kena berangan kerana kalau kita tahu sesuatu yang di luar kemampuan ilmu kita kita kena berangan untuk mendekatinya dia macam seorang yang belum kahwin kita belum kahwin maka dia pun fikir kahwin dia, dia tahu kahwin tu bagus seronok Lihat dia mula berangan, berangan. Walaupun benda dunia ni tuan -tuan, Kalau kita berangan tak macam kita lalui Tetapi akhirat Bila kita berangan dia lebih daripada apa yang kita fikirkan Kalau benda dunia ni Kalau kita berangan Taklah macam tu Kalau benda hal dunia ni Kalau kita berangan taklah macam Kita nak sangat Tapi kalau benda akhirat tuan -tuan berangan, Dia dapat lebih daripada tu Sebab tu baik berangan benda akhirat Berangan pahala yang Allah sediakan berangan tentang redha-redha Allah Taala ini perangan hati kerana hati ini dia boleh gambarkan sebab itu yang dilihat mata sekali yang dilihat oleh hati seribu kali maknanya tuan-tuan kalau tuan-tuan tengok satu benda sekali je hati ini dia akan menafsirkan dengan seribu kali pandang dia boleh fikir-fikir tuan-tuan tengok sesuatu tak kira lah tengok benda kita minat Ah ha, tengok sekaitan satu je minat hati kita bayang macam-macam kita tu oh, bagus nanti kita bawa balik mak mertua kita pun mesti suka ni. Ayah mertua, mesti jerang tetangga, orang kampung. Ini mesti masuk F FB ni. Ini masuk IG ni. Mesti, mesti mesti kita duk bayang. Hati ni seribu duk bayang. Mata tengok sekali. Sebab tu, sebab tu tuan-tuan, bila hati ini berjaya, dibersihkan, dibetulkan, sehingga kita mengingati segala pahala yang Allah berikan. Abdullah bin Umar, waktu dia ni tak berapa salat jenazah sangat. Sebab para sahabat bila dia buat satu amalan, mereka juga melihat kelebihan. Tiba-tiba dia dapat tahu solat jenazah ni pahalanya besar. Maka dia pun minta khadamnya tanya kepada Aisyah. Ya ta'ala anha. Sambil dia macam tak sabar menanti. apa Sambil dia pegang batu. Kita kan kalau tak sabar, kita ada bergerak sikit. Tak sabar-sabar. Maka ketika mana pembantunya balik, dia kata benar. Bahawa siapa yang menyaksikan jenazah sehingga sembahyang, dia dapat satu kirak. Dia menyaksikan yang sehingga dikebumikan, dia dapat dua kirak. Dan dua kirak itu macam dua gunung uhuk yang besar. Itu sekali sembahyang. Empat kali takbir. Lalu, Allah bin Umar campur batu yang dimain-main kat tangan. Dia kata, kita telah rugi banyak pahala. Berangang dia kalau dia dapat buat semua benda itu. Oh, gimana pahala. Sebagaimana orang yang bisnes rugi ataupun merasa kecewa dengan peluang terlepas kalau saya dapat dia mula berang ish projek tu banyak kalau dapat tu dia pun nampak berangan tetap berangan akhirat lebih baik kerana berangan buat akhirat ni tuan-tuan berdasarkan pada iman berangan dunia berdasarkan pada nafsu nafsu terhad iman ni tuan-tuan luas keimanan tu luas oleh sebab itulah perbetulkan hati kita dalam mana-mana cara hidup kita jaga hati elok-elok mohon Allah bersihkan hati kita sebagai yang dia ajar oleh Nabi SAW dengan doa wa zakiha fa anta khairu man zakaha ya Allah bersihkannya engkau sebaik-baik yang membersihkannya kita doa hati ini biar jangan ada sifat munafik, jangan ada sifat riak dan sombong biar semuanya kebaikan maka ini antara nasihat yang baik untuk kita fikirkan bersama wallahu a'lam bissawab السلام عليكم ورحمه الله وبركاته